Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kerana dengan izin serta limpahnya dapat kita sama-sama bertemu lagi dalam pembelajaran pengetahuan agama Islam tahun 4 untuk hari ini. Sebelum meneruskan pembelajaran pada hari ini, ada baiknya kita sama-sama menadah tangan, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar pembelajaran pada hari ini akan dapat memperoleh keberkatan dari Allah Subhanahu wa taala. Tadah tangan murid-murid. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Baiklah murid-murid, hari ini ada dua tajuk yang akan kita pelajari, iaitu tajuk yang pertama, fungsi matahari, dan tajuk yang kedua, kebaikan sinaran matahari. Seterusnya, sini Ustaz ingin kongsikan objektif pembelajaran pada hari ini yang perlu dicapai oleh semua murid-murid, iaitu yang pertama, di akhir pembelajaran nanti diharap murid-murid akan dapat menyebutkan fungsi-fungsi matahari dengan betul. Yang kedua, diharap murid-murid akan dapat menyebutkan kebaikan-kebaikan sinaran matahari dengan betul. Dan objektif yang ketiga, diharap murid akan dapat menjawab serta menyelesaikan tugasan yang diberikan dengan baik. Baiklah murid-murid, untuk tajuk yang pertama, fungsi matahari. Allah Subhanahu wa taala Maha berkuasa menciptakan matahari dengan pelbagai fungsi. Maksudnya di sini murid-murid, Allah Subhanahu wa taala tu dia berkuasa menciptakan matahari. Ini matahari ini adalah contoh matahari ini letaknya di angkasa. Jadi Allah Ta'ala, siapa yang menciptakan matahari? Allah Ta'ala yang menciptakan. Dan Allah Ta'ala ciptakan matahari itu dengan pelbagai fungsi. Artinya, ada macam-macam kegunaan matahari. Apakah kegunaan ataupun fungsi-fungsi matahari itu? Antaranya ialah pertama, matahari menjadi sumber tenaga utama. Maksudnya, matahari itu ia adalah sumber utama. Ya, dengan adanya matahari ini, ia jadi peranan yang paling penting dalam dunia ini. Kalau tidak ada matahari, manusia, binatang dan kita semua mungkin akan menghadapi masalah. Sebab itu ia dikatakan matahari ini adalah sumber tenaga utama. Kedua, matahari menerangi dan memanaskan bumi. Maksudnya, dengan adanya matahari ini, ia boleh menerangi dan juga boleh memanaskan bumi. Terutamanya di waktu bila matahari ini ada. Di waktu siang. Kalau sudah
matahari itu sudah tinggi, dia akan mengeluarkan panas. Dan dengan panas itu juga akan mendatangkan fungsi kepada manusia. 3. Matahari memberi cahaya kepada bulan. Maksudnya, matahari ini dia adalah satu-satunya ciptaan Allah Ta'ala yang mengeluarkan cahaya. Dan cahaya matahari ini ialah yang memantulkan kepada bulan. Dan sebab itu bulan itu nampak bercahaya terang. Sebab apa? Matahari lah yang memberi cahaya kepada bulan. 4. Perjalanan matahari menentukan waktu siang dan malam. Maksudnya, perjalanan matahari daripada mulai ia terbit sehingga ia terbenam, itulah menentukan waktu siang dan waktu malam. Kalau matahari terbit, artinya waktu apa tu? Waktu siang. Kalau matahari sudah tenggelam masuk, artinya hari itu sudah masuk malam. Okey? Fungsi matahari yang kelima, kedudukan matahari menentukan waktu sembahyang. Maksudnya di sini, kedudukan matahari ini sama ada ia baru terbit ataupun berada di tengah-tengah langit, dan apabila ia akan masuk, ia menentukan waktu sembahyang. Waktu sembahyang ini ada berapa dalam sehari? Berapa kali? Ada 5, iaitu subuh, zuhur, asar, maghrib dan isyak. Kesemua waktu-waktu sembahyang itu, macam mana menentukan waktunya? Ya, ditentukan dengan melihat kedudukan matahari. Kalau sekiranya matahari itu berada di tengah-tengah langit, contoh, tergelincir tersedikit, artinya masuk waktu sembahyang pada zuhur. Apabila matahari itu mengeluarkan bayang-bayang pada satu benda, kemudian benda itu bayang-bayang suatu benda itu sama panjang dan lebih panjang daripada benda, masuk waktu sembahyang fardu asar. Semata juga apabila matahari masuk ataupun tenggelam, masuk waktu sembahyang fardu maghrib. Macam itu juga dengan masuk waktu isyak. Dilihat juga cahaya matahari itu. Apabila di awan itu hilang mega merahnya, masuk waktu sembahyang isyak. Dan macam itu juga di waktu subuh. Apabila terbit fajar, artinya cahaya-cahaya matahari itu sedikit-sedikit nampak, artinya sudah masuk waktu sembahyang fardu subuh. Macam itulah cara ringkas kedudukan matahari itu, ia menentukan waktu sembahyang. Keenam, sinaran matahari menghidupkan dan menyuburkan tanam-tanaman. Maksudnya, dengan ada sinaran matahari itu, ia boleh menghidupkan tanam-tanaman. Ia juga boleh menyuburkan tanam-tanaman dengan adanya matahari. Tapi dia juga dapat terlalu terdedah kepada matahari yang terlalu panas. Tapi walau macam mana pun, tumbuh-tumbuhan itu perlu kepada cahaya matahari. Sebab menurut mengikut sains, kalau tumbuh-tumbuhan ini, ia perlu kepada oksigen. Oksigen dari mana? Daripada cahaya matahari. Seterusnya yang ketujuh, sinar matahari boleh ditukar menjadi tenaga elektrik. Sinaran matahari ini, ia boleh juga diubah ataupun ditukar menjadi tenaga elektrik. Macam mana akan membuat tenaga elektrik ini? Pernah dengar? Biasanya pakai solar. Kalau kamu pernah nampak solar, itulah solar tu ia berfungsi mencas elektrik melalui cahaya matahari.
Okey. Seterusnya yang ke-8. Matahari ni ia membantu proses pembentukan awan untuk penurunan hujan. Apa maksudnya tu membantu proses pembentukan awan untuk penurunan hujan. Ini dalam sains pun ada, barangkali kamu sudah belajar daripada hujan, kemudian mengalir sungai, mengalir ke laut, kemudian terkena cahaya matahari, wap naik ke atas, kemudian apabila sampai ke atas ia membentuk awan. Apabila sudah tebal awan, ia akan menurunkan hujan. Begitulah ia berulang-ulang. Sekelah berulang-ulang. Atau adalah salah satu juga fungsi utamanya yang berperanan menurunkan hujan itu, yang berperanan menaikkan wap-wap daripada air-air itu adalah matahari. Baiklah murid-murid. Seterusnya, tajuk yang kedua, kebaikan sinaran matahari. Apa dia kebaikan atau sinaran matahari? Perhatikan di sini Pendedahan terhadap sinaran matahari yang berpatutan banyak memberi kebaikan kepada manusia. Maksudnya di sini, pendedahan apabila kita ni ataupun siapa sajalah apabila terdedah kepada sinaran matahari yang berpatutan, bukan yang berlebihan. Yang berpatutan ini, pendedahan terhadap sinaran matahari yang berpatutan ini, ianya akan memberikan banyak kebaikan kepada manusia. Apa kebaikan-kebaikannya tu? Apa kebaikan-kebaikan sinaran matahari? Cuba kita diperhatikan di sini. Kebaikan sinaran matahari, yang pertama, menyihatkan kulit terutamanya di waktu pagi. Saya ulang balik. Satu, menyihatkan kulit terutama di waktu pagi. Artinya, dengan terdedah kepada sinaran matahari, matahari ini berfungsi juga, kebaikannya adalah untuk menyihatkan kulit. Kulit kita ni perlu juga terkena kepada cahaya matahari. Kalau anda terkena pada cahaya matahari, lembab kulit itu mungkin boleh mendatangkan penyakit cemulang kalau anda terkena matahari. Okey. Harap boleh fahamlah. Yang kedua, boleh membunuh bakteria. Apa maksudnya ni? Bakteria ni boleh dipanggil dengan kuman lah. Jadi, dengan terdedah kepada sinaran matahari, matahari itu juga ia berfungsi sebagai alat pembunuh kepada bakteria. 3. Menyihatkan tulang manusia. Maksudnya, dengan sinaran matahari, apabila terdedah kepada matahari, ia juga boleh menyihatkan tulang. Mana-mana barangkali ada yang bermasalah, tulangnya tidak kuat, lemah, barangkali boleh didedahkan kepada sinaran matahari. Sebab ada disebutkan juga di sini kan, ia boleh menyihatkan tulang manusia. Yang keempat, mencerdaskan badan dan minda. Maksudnya, dengan terdedah kepada sinaran matahari, ia juga boleh mencerdaskan badan. Badan akan jadi kuat, sehat. Dan ia juga boleh menyihatkan mencerdaskan minda. Macam mana caranya ni?
Artinya, terutamanya kalau kita ni bersukan, berlari kah, berjoging kah, petang-petang kah, pagi-pagi ia boleh mencerdaskan badan dan minda. Seterusnya, kebaikan sinaran matahari yang kelima adalah membantu proses pengeringan makanan dan pakaian. Maksudnya, sinaran matahari itu baik juga untuk mengeringkan makanan. Contoh pengeringan makanan ini, misalnya menjamur lauk masin. Contoh atau mungkin apa lagi contohnya tu yang kamu pernah nampak ibu bapa kamu menjamur di luar. Lauk masin, asam, dan macam-macam lagi lah. Mungkin kamu boleh cari tu nanti apa makanan yang boleh dijamur di luar. Dan juga ia juga boleh membantu pengeringan pakaian. Ini biasalah yang dibuat oleh ibu bapa, mungkin murid-murid ada juga menjamur pakaian di luar. Lihat matahari, lihat di luar tu panas, bisa menjamur baju pakaiannya. Cuma itulah. Itulah antaranya kebaikan sinaran matahari yang kelima. 6. Memudahkan petani bercucuk tanam. Siapa petani? Petani ini orang yang bekerja sebagai bertanam-tanam sayur-sayuran, mungkin bertanam buah-buahan. Okay. Dengan adanya sinaran matahari itu, ia boleh memudahkan. Berbandinglah kalau sekiranya cuaca hujan. Biasanya kalau cuaca hujan, orang tidak mahukan bercucuk tanam. Sebab kalau ketika hujan, basah. Tapi kalau sekiranya waktu-waktu cerah, matahari keluar dengan ada matahari saja dan hujan, ia akan boleh memudahkan petani bercucuk tanam. Seterusnya, ia juga memudahkan nelayan menangkap ikan. Ini bagi nelayan-nelayan yang turun ke laut, mengailkah, merambatkah, memukatkah. Dengan adanya sinaran matahari ini, orang akan memudahkan nelayan-nelayan ini menangkap ikan. Seterusnya, kebaikan sinaran matahari yang terakhir. Allah Subhanahu wa Ta'ala berkuasa menciptakan matahari dengan kebaikan yang dapat kita nikmati. Artinya, yang menciptakan matahari ini tidak lain, tidak bukan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah lah yang menciptakan matahari. Allah lah yang berkuasa menjalankan matahari itu. Untuk siapa? Untuk siapa matahari ini dijadikan? Tidak lain, tidak bukan untuk kita ni sebagai manusia, untuk binatang dan semua makhluk-makhluk yang Allah Ta'ala ciptakan. Ya, agar kita ni dapat menikmati semua ciptaan-ciptaan Allah Ta'ala itu. Bersyukur sebab ada matahari. Cuba bayangkan kadang ada matahari, apa akan jadi kepada dunia? Apa akan jadi kepada kita ni? Bayangkan dan fikir-fikirkanlah. Jadi bersyukurlah kita ni sebab ada masih matahari. Okey. Diharap murid-murid akan dapat memahami kedua-dua tajuk tadi, iaitu tajuk yang pertama fungsi matahari, tajuk yang kedua kebaikan sinaran matahari. Baiklah murid-murid, bagi mengakhiri pelajaran pada hari ini, marilah kita sama-sama
berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan segala pelajaran yang dipelajari pada hari ini akan beroleh keberkatan dan manfaat daripadanya. Tadah tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'alukal huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbil alamin. Untuk akhirnya murid-murid, di sini ada penerapan akhlak. Di sini Ustaz ingin kongsikan satu ayat daripada Al-Quran, yaitu dari surah Az-Zariyat, ayat yang ke-56 berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Maksudnya, dan ingatlah, aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan untuk mereka menyembah dan beribadah kepadaku. Maksudnya di sini murid-murid, Allah Ta'ala lah yang menciptakan jin. Allah Ta'ala lah yang menciptakan kita manusia. Kenapa Allah Ta'ala ciptakan jin manusia dan manusia? Kerana untuk apa? Tidak ada perkara lain yang perlu kita buat melainkan untuk menyembah dan beribadah kepada-Ku, kata Allah. Jadi kita ni sembah Allah. Macam mana cara menyembah Allah? Dengan melakukan perkara yang disuruh, meninggalkan perkara yang dilarang. Apa yang Allah Ta'ala suruh? Contoh, sembahyang, puasa, bersedekah, membaca Al-Quran, berzikir dan sebagainya. Dan tinggalkan apa yang dilarang. Apa dia benda yang dilarang oleh Allah Ta'ala? Apa saja perkara yang mendatangkan dosa, tinggalkan. Okey, diharap murid-murid akan dapat menerapkan nilai akhlak di sini untuk murid-murid lakukan dan buat. Mudah-mudahan kita semua akan memperoleh kejayaan di dunia dan juga yang paling penting kejayaan di akhirat nanti. Baiklah murid-murid, untuk akhirnya sampai di sini saja dulu. InsyaAllah kita ni akan berjumpa lagi di lain hari dan di lain waktu. Mudah-mudahan akan berjumpa lagi insyaAllah. Akhirnya Ustaz sudahi di sini dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.